Menteri, saya bangun ini menunggu sedikit ruang yang Menteri berikan, kalau boleh untuk jelaskan perkara berkaitan dengan perjanjian perdagangan timbal balik Amerika Syarikat dan kesannya kepada kerajaan dalam konteks MOF. Ini penting kita sentuh ramai antara kita sentuh setiap butiran. Dan saya sebagai contoh sentuh butiran berkaitan cukai sebagai contoh. Manakan cukai ini merupakan antara aktiviti utama kerajaan. Jadi saya mohon uh, uh tuan, tuan Yang Dipertua kalau beri ruang sedikit masa lagi untuk Menteri masuk pada topik berkaitan dengan perjanjian uh, Amerika Syarikat dengan Malaysia ini. Jadi kita boleh dapat ruang untuk berbahas. Terima kasih uh, Tuan Yang Dipertua. Terima kasih Mbak Menteri. Ya, Mbak Menteri. Saya pun tanya tadi soalan tentang Timbal Balas, perjanjian tersebut Apakah uh, badan-badan DFI kita di, termasuk di Ditakrifkan sebagai SOE yang dalam Perjanjian tersebut, sebab saya katakan tadi Dalam perjanjian CPTPP Sebelum ini, DFI kita uh, Exempted, di, tidak dimasukkan Jadi saya nak tahu situ, yang kedua uh, Boleh tak Menteri kewangan bagi uh, you know, Panduan kepada rakyat Malaysia Jaminan yang pelaburan yang dipaksa kita Bayar atau beli ke Amerika Ini tidak merugikan Melalui akta-akta yang sedia ada. Terima kasih. Tu Pengerusi tadi, Menteri jawab uh, cadangan saya bukan cadangan yang ini perjanjian timbal balas. Boleh saya uh, tanya, adakah Menteri uh, boleh bertimbang untuk merangkumikan Uh, include penjajah-penjajah kecil yang jual goreng pisang, makanan, nasi lemak, semua ini yang sekurang-kurangnya berlesen dengan PBT ataupun my Kios, uh, boleh tak mereka masuk juga rangkaian uh, Sarah? Terima kasih yang berhormat Pucung. Uh, kita mengambil cadangan yang diberikan oleh Pucung dan kita kena perhalusi dan, uh, melihat sistem yang kita ada dan uh, kemampuan Uh, sama ada kalau kita lebarkan pada area-area itu -area boleh tak dikawal dengan baik. Uh, kita tak nak ada isu-isu lain yang yang berlaku. Jadi janji saya ialah kita akan memperhalusi dan melihat uh, kalau dia uh, uh, cadangan yang boleh dibuat kita akan uh, melihatnya. Mungkin saya bagi habis beberapa isu tu dan kalau ada masa saya tengok balik dengan isu yang ditanya kerana art tu sebenarnya ada 4 putirannya. minit lagi yang menteri okay? I think kalau boleh yang lain bagi butulis bagi sedikit penjelasan berkaitan dengan ERT ini. Terima bagi kasih. Bagi saya habis benda-benda yang betul-betul mengenai butiran dalam Kementerian Kewangan. Ya. Apa yang ada dalam uh, bajet tu kita Kami jawab pun sentuh dulu. butiran ya Yang Mulia iaitu jangan kata kami tak sentuh butiran. It's unfair nak kata seolah-olah beri gambaran kami tak sentuh butiran. Kami sentuh butiran dan saya sentuh dalam aktiviti utama jalan. kementerian iaitu aktiviti kedua cukai. Terima kasih menteri. Eh uh, webi uh, kalau kita tengok dalam fungsi MOF saya bangkitkan di awal tadi sebelum saya sentuh butiran-butirannya antara fungsi yang penting aktiviti keempat antarabangsa merangka strategi serta pendirian Malaysia berhubung isu-isu kewangan dan ekonomi bagi kerjasama dua hala serantau dan pelbagai hala untuk memastikan kepentingan negara terpelihara jadi atas sebab itulah baca Prajaya Uh, macam bangkitkan dan kami sentuh butiran-butiran berkenaan dengan cukai. Saya saya spesifik bacuk bangkitkan butiran 020200 cukai, 020500 kastam diraja tentang implikasi uh, perjanjian AD tersebut terhadap kutipan cukai, uh, pengecualian SST kepada produk Amerika, pengecualian cukai digital kepada produk uh, Amerika termasuk juga segi pelaburan JLC. Jadi minta respon yang ya, berhormat menteri. Kalau tak sempat pun secara bertulis untuk kami ada uh, rekod dan rujukan untuk masa yang akan datang. Terima kasih Datuk Pengusi. Pertama yang berhormat tak jawab kerja JLC. Saya tahu yang berhormat pun dah boring nak jawab. Uh, berhormat bagi bertulis sekali lagi lah. Supaya saya masalah besar saya rakyat dan juga social media dan sebagainya minta saya cakap. Yang berhormat tak, tak sempat menjawab ataupun yang Muhammad memilih untuk tidak berjawab. Jadi saya minta tolong jawab betul ya. Yang kedua pasal ART yang Muhammad. ART ini hari ini kita tengok rangsi General rangsi Titi Yang Sap telah membuat tuduhan terbuka bahawa Malaysia memperalatkan apa tu talent dan dia tuduh Malaysia ke kejap lagi menteri luar tolong jawab eh. Ya. Malaysia apa tu memperalatkan apa tu perjanjian komodo talent untuk ART yang Muhammad, tu sebab yang Muhammad, semua soalan kami tanya kepada semua menteri termasuk PM tak jawab soalan pasal ART. Tanya yang sikit saya tanya 3.3 tuan jawab. Apakah makna bahasa Inggeris ni lain daripada apa yang saya faham? Atau yang Muhammad semua faham bahasa Inggeris yang lebih hebat, terang kat saya apa makna 3.3. Jawab yang tu saja, ART. Jadi yang Muhammad, yang Muhammad lain ada yang nak jawab. Kau jawab bertulis pun tak apa tak seronoklah. Bebak yang Muhammad jawab satu ya, Apa makna dalam bahasa Inggeris? 3.3 ya, Yang menteri, menteri boleh menjawab Secara bertulis Baik saya benarkan Boy Itu soalan menteri? saja Menteri ya. boleh menjawab Soalan ya, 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 ya. Dengan penuh hormat uh, Mengapa kami bangkitkan uh, Peringkat jatuh kuasa MOF ini Ini kerana Kita nak dengar kali pertama Penderian di pihak MOF Selama ini yang memberikan penderian Tentang ak ini ialah MITI Dan juga yang amat, yang amat berhormat Tambun Tapi MOF juga ada fungsinya dan memberikan khidmat nasihat dan meneras isu-isu berkaitan keuangan dan ekonomi bagi kerjasama dua hala serantau dan pelbagai hala. Maknanya bukan sekadar merangka tapi juga memberikan nasihat. Jadi minta pandangan pertama kali mungkin pendirian MOF terhadap perkara, -perkara yang kami bangkitkan dalam Dewan yang mulia ini. Terima, terima kasih. Terima, terima kasih uh, Tuan Musi. Begitu juga saya bangkitkan tadi. Uh, saya, saya amat berharap Menteri, perkara yang saya sentuh tadi berkaitan cukai khususnya. Sebahagian daripada aktiviti utama MOF. Jadi apakah implikasi perjanjian ini kepada cukai, kepada kutipan hasil kerajaan. Begitu juga JLIC, JLC yang berada di bawah MOF. Apakah implikasinya. Kerana ini akan memberi kesan kepada perbelanjaan. Nak belanja apa semua ni kalau hasilnya tidak ada, macam mana nak dibelanjakan. Jadi saya mohon, Yang Menteri paling tidak bagilah jawapan bertulis. Terima kasih. Silakan, Terima kasih, Terima kasih. saya rumuskan dengan beberapa perkara. Yang pertama, uh, dari segi penerangan menteri yang dibuat oleh uh, MITI dan yang amat berhormat Perdana Menteri, dia menerangkan kita melihat uh, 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 dari segi uh, uh, perjanjian yang telah dibuat, dia kena tengok dari segi menyeluruh. ya. Dan the best uh, arrangement, the best deal was apa yang kita dah buat. ya. Dari segi uh, pendekatan, daripada segi cukai dengan semua, kita telah memberi pandangan ke dalam tu. Uh, dan dia telah diambil kira dalam uh, uh, perjanjian yang telah dibuatkan. Uh, yang pentingnya uh, kita boleh bergerak ke depan. Uh, kita ada uh, tak ada lagi sanksi kita punya tarif level takap mana. Kita dapat tahap 19%. Ini memberi ketenangan kepada industri-industri yang ada di dalam Malaysia dan melegakan sikit agar FDI boleh masuk ke dalam negara. Yang tu yang benda yang penting yang menjadi pendekatan yang diambil oleh kerajaan buat masa sekarang ni. Jadi saya harap uh, kita melihat dari segi menyeluruh lah. Janganlah nak pilih benda kecil-kecil, oh, benda yang tu dan kita mendekankan buat jadi yang benda besar. Ya, Yang pentingnya boleh kita ke depan. Jadi yang uh, pengurusi seperti saya katakan tadi, uh, saya terima kasih kepada semua orang yang memberi pandangan, cadangan. Cadangan yang kita boleh melihat kita akan terus melihat dan uh, menambah baik. Dan kalau ada beberapa soalan yang saya tidak dapat menjawab, saya akan cuba menjawab dengan bertulis. Terima kasih.